Assalamualaikum dan salam sorakku sayang bersama saya Lia Amira Anorigos. Berita malam dimulakan dengan sambutan hari lahir ke-86 Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Perhin Sri Abdul Taib Mahmud. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping berkata Tun Perhin Sri Abdul Taib telah membawa Sarawak ke era yang moden melalui program pembangunan perindustrian di bawah koridor Tenaga Diperbaharui Sarawak atau SKOR. Mengimbau era kepimpinan Tun Perhin Sri Abdul Taib, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari berkata, SKOR telah membuka ruang dan laluan untuk Sarawak membangunkan dan mewujudkan nilai tambah kepada sumber air untuk menghasilkan tenaga yang diperlukan oleh industri. Di bawah Sarawak Corridor of Renewable Energy atau SKOR, telah membuka ruang dan laluan untuk Sarawak membangun dan mewujudkan nilai tambah kepada sumber airnya yang begitu banyak untuk menghasilkan tenaga yang diperlukan oleh industri. Melalui pembinaan empangan hidro, terutamanya Bakun, Sarawak berupaya menyediakan banyak tenaga dengan tarif elektrik yang kompetitif sebagai tarikan kepada para pelabur. Beliau berkata demikian semasa berucap di istiadat perbarisan dan rapat raksasa sempena sambutan hari lahir ke-86 TYT yang di-Pertuan Negeri Sarawak di Stadium Miri pada Sabtu. Ujar Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari lagi, kejayaan Sarawak di bawah kepimpinan Tun Perhin Sri Abdul Taib boleh dilihat dari sudut kejayaan membangunkan zon-zon perindustrian. Kejayaan Sarawak di bawah kepimpinan Tun boleh dilihat dari sudut kejayaan membangunkan zon-zon perindustrian seperti Samajaya dan Samalaju dan Kedurung yang menyediakan peluang pekerjaan kepada ribuan rakyat Sarawak khususnya golongan belia. Katanya ekonomi asas Sarawak yang agak kukuh diwarisi daripada era Tun Perhin Sri Abdul Taib juga memberi keupayaan kepada Sarawak mengimbangi keadaan ekonomi dunia yang tidak menentu tambahan kini diburukkan lagi oleh peperangan di Ukraine. Mengulas mengenai pembangunan di Miri, Premier Sarawak amat yakin bandaraya ini akan terus melonjak dengan peningkatan aktiviti industri minyak dan gas. Alhamdulillah, Shell yang sudah lama meninggalkan Miri, kini kembali ke Miri dan pasti akan merancak lagi aktiviti ekonomi di negeri ini. Rizab minyak di daratan atau onshore masih terdapat di sekitar bahagian Miri, terutamanya di selatan Marudi, yang akan diusahakan oleh Sarawak sendiri berdasarkan kuasa negeri ini di bawah OMO 1958. Tambah beliau, dengan siapnya projek pembinaan jambatan Marudi kelak, ia akan menjadi penghubung penting bagi pembangunan laluan darat ke kawasan Ulu Baram, Mulu dan Limbang. Sementara itu, sekitar 10,000 orang telah menyertai istiadat perbarisan dan rapat raksasa sempena sambutan perayaan hari lahir ke-86 TYT yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Majlis itu turut disertai Tun Perhin Sri Abdul Taib sendiri serta isteri Toh Puan Datuk Petinggi Ragat Kurdi Taib, Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping serta isteri Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang. Terdahulu, ketibaan Tun Perhin Sri Abdul Taib telah disambut oleh Menteri Pengangkutan Sarawak merangkap Menteri bertanggungjawab bagi sambutan berkenaan Datuk Sri Lee Kim Shin. Acara dimulakan dengan nyanyian lagu kebangsaan Negaraku dan Ibu Pertiwiku diiringi 17 das tembakan Mariam. Selepas itu, Tun Perhin Sri Abdul Taib memeriksa kawalan kehormat dari Angkatan Tentera Malaysia. Acara diteruskan dengan ucapan daripada Premier Sarawak, upacara pemotongan kek berarakan 86 kontinjen yang diketuai kontinjen daripada Jabatan Premier Sarawak serta persembahan seni daripada Majlis Seni Sarawak. Turut hadir timbalan-timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugah Ambas, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan dan Dato' Sri Profesor Dr. Sim Hui Hian, Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Setiausaha Kerajaan Sarawak Dato' Sri Muhammad Abu Bakar Marzuki dan dif-dif kehormat yang lain.
Dalam pada itu, seramai 43 penerima dikurniakan darjah kebesaran negeri Sarawak oleh Tun Pihinsri Abdul Taib Mahmud dalam istiadat pengurniaan yang diadakan di Hotel Merits Miri pada Sabtu. Mendahului senarai penerima darjah utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak, Dato' Amar Bintang Kenyalang DA yang membawa gelaran Dato' Amar ialah Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Tan Sri Dato' Abang Iskandar Abang Hashim. Turut menerima darjah sama ialah Setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' Sri Muhammad Abu Bakar Marzuki. Sementara itu, darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak, Panglima Negara Bintang Sarawak PNBS yang membawa gelaran Datuk Seri dikurniakan kepada 5 penerima iaitu Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof, Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Datuk Seri Zembros Muhammad Zain, Presiden Dewan Perdagangan dan Perindustrian Sarawak SCCI Datuk Abang Abdul Karim Tun Datuk Abang Oping dan mantan pengerusi Sarawak Timber Association Datuk Wong Kiye. Pengerusi Permodalan Asar Senjam Berhad Dato' Abdul Wahab Dolah pula tidak dapat menghadiri istiadat darjah tersebut. Selain itu, Tun Pihinsri Abdul Taib turut mengurniakan darjah Gemilang Bintang Kenyalang Sarawak, Panglima Gemilang Bintang Kenyalang PGBK yang membawa gelaran Datuk kepada 7 individu. Penerima Panglima Gemilang Bintang Kenyalang adalah seperti berikut. Istiadat kali ini turut menyaksikan pengurniaan Darjah Jasa Bakti Sarawak DJBS yang membawa gelaran Datuk kepada 10 penerima seperti tertera. Istiadat diteruskan dengan pengurniaan Darjah Yang Amat Mulia Bintang Sarawak, Panglima Setia Bintang Sarawak PSBS yang membawa gelaran Datuk kepada 19 penerima termasuk seorang penerima secara posthumous. Senarai penerima seperti berikut. Untuk rekod, penghulu Imban merupakan ketua masyarakat Iban yang dibunuh pengganas komunis pada 25 Februari 1972. Dalam perkembangan lain, Tun Pihinsri Abdul Taib dijadual mengurniakan darjah utama Yang Amat Mulia Bintang Kenyalang Sarawak Datuk Patinggi Bintang Kenyalang DP yang membawa gelaran Datuk Patinggi kepada Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di Miri Marriott Resort and Spa pada Ahad. Hadir sama ialah isteri Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kodi Taib, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping serta isteri Puan Sri Datuk Amar Jumaani Tun Tuan Kubujang, 3 Timbalan Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Ugambas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan dan Datuk Sri Profesor Dr. Sim Kuhian, Menteri-Menteri, Timbalan Menteri, Timbalan Menteri, Ketua-Ketua Jabatan serta Div-Div Kehormat yang lain. Laporan seterusnya, peningkatan masalah kesihatan mental jelas dilihat sejak beberapa tahun yang lepas susulan pelbagai cabaran global seperti pandemik, peperangan dan bencana alam. Menurut Timbalan Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kuhian, isu kesihatan mental tidak hanya terbatas kepada orang dewasa, malah turut memberi kesan kepada golongan kanak-kanak dan belia. Jelasnya, tinjauan kebangsaan kesihatan dan morbiditi telah mendapati 424,000 kanak-kanak di Malaysia mengalami masalah mental dan setelah pandemik, ia tidak menghairankan sekiranya lebih banyak yang akan terkesan. Beliau berkata demikian menerusi teks ucapan yang dibaca oleh Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS Datuk Wee Hong Seng ketika menyempurnakan sambutan Hari Kesihatan Mental Sedunia Hospital Serian di Dewan Masyarakat Serian pada Sabtu. Tambah Datuk Seri Profesor Dr. Sim, penduduk Serian harus sedar betapa pentingnya untuk menjaga kesihatan mental masing-masing. Beliau memaklumkan sambutan Hari Kesihatan Mental Sedunia tersebut diadakan untuk mempromosi literasi kesihatan mental dan mengurangkan stigma dalam masyarakat di Serian. Di Kenawi, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Ngemah Anyi Jana turun padang pada Jumaat meninjau projek transformasi luar bandar RTP 2022 membina tebatan banjir dan tempat letak kereta di Pasar Nanga Ngemah. Projek ini dilaksanakan dengan bajet berjumlah RM200,000 dan dijangka siap hujung tahun ini. Apabila siap, ia kelak akan memberi manfaat kepada pengunjung ke Pasar Nanga Ngemah khasnya dengan pertambahan tempat meletak kenderaan.
Berikut pula di Lunduk, Karnival Lembaga Amanah Kebajikan Islam Lunduk Lakil 1444 Hijriah 2022 Masihi julung kali diadakan bagi menyemarakkan sambutan Maulidur Rasul daerah Lunduk. Adun Tanjung Datuk Azizul Anwar Adenan berkata, karnival tersebut juga untuk memberikan peluang kepada penduduk setempat mendalami ilmu pengetahuan agama Islam. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan Karnival Lakil 2022 bersempena sambutan Maulidur Rasul peringkat daerah Lunduk di Masjid Pehin Sri Haji Adenan Satim Lunduk pada Jumaat. Azizul menambah pelbagai program diadakan seperti forum perdana, pameran, promosi jualan, pertandingan karaoke Islamik, perkampungan sunnah dan malam semarak cinta Rasul. Untuk rekod, beliau telah memperuntukkan RM10,000 dan pihak Bank Rakyat juga memberikan sumbangan berjumlah RM10,000 untuk menjayakan karnival berkenaan. Dalam pada itu, Pengerusi Lembaga Amanah Kebajikan Islam Lunduk Lakil Dato' Amar Datin Patinggi Jamila Anu memaklumkan Karnival Lakil 2022 ini julung kali diadakan di Lunduk setelah 3 tahun tidak disambut. Selanjutnya, Persatuan Bulan Sabit Merah PBSM Miri telah banyak memberikan sumbangan yang besar dan lama kepada masyarakat di Miri. Pengerusi PBSM Malaysia Tunku Temenggong Kedah Datuk Seri Diraja Tan Sri Puteri Intan Safinas Almarhum Sultan Abdul Halim Muazzam Shah berkata, sumbangan PBSM Miri kepada masyarakat di bandaraya itu juga sangat mendalam sejajar dengan penubuhannya hampir 70 tahun. Jadi sejarah Bulan Sabit di masyarakat di Miri ini amat lama dan mendalam. It's very deeply entrenched in the community, as you can see from the children to the blood donation to the recycling. It covers a large number of people, and particularly the dialysis. Ramai orang mendapat manfaat daripada aktiviti yang berlaku di kompleks ini dan akan terus dikembangkan lagi dengan kompleks dialisis yang kedua. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan lawatan ke bangunan PBSM Cawangan Miri pada Rabu. Dalam sidang media sama, Datuk Seri Diraja Tan Sri Puteri Intan Safinas turut memaklumkan pihaknya bersama syarikat MAA Medicara akan membuka klinik amal di Kuchin pada tahun depan. Syarikat MAA, they have a non-profit dan Bulan Sabit Merah Malaysia akan membuka klinik amal di beberapa buah negeri di seluruh negara, memberi sokongan kewangan perkhidmatan kesihatan percuma di kawasan-kawasan yang agak di mana masyarakat D40 dan juga mungkin masyarakat dari golongan migran dan pekerja-pekerja asing yang mungkin memerlukan bantuan perkhidmatan percuma. Ke perkembangan berikut, rakyat Sarawak akui kelebihan yang ada di negeri ini memerlukan peruntukan mahupun dana yang besar serta mencukupi dalam memastikan seluruh masyarakat menerima manfaat daripada pembangunannya. Susulan bajet 2023 yang dibentang Menteri Kewangan Malaysia Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz pada Jumaat, sejumlah RM5.4 bilion telah diperuntuk kepada Sarawak bagi pelaksanaan projek infrastruktur air, elektrik, jalan raya, kesihatan dan kemudahan pendidikan. Sehubungan itu, Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS cuba mendapatkan respons orang awam dari pelbagai latar belakang mengenai perkara ini. Dari pandangan kasar, peruntukan yang lebih itu memang tidak mencukupi memandangkan kawasan negeri Sarawak jika dibandingkan dengan negeri di Semenanjung. Jadi kita minta lebih ditambahkan lagi lah peruntukan supaya mencukupi untuk infrastruktur dan kemudahan di Sarawak. Bila kita cakap tentang infrastruktur, ini termasuklah sekolah-sekolah, kemudahan-kemudahan di sekolah, akses jalan raya dan internet. Jadi peruntukan itu memang tidak cukup. Sebab kita di Sarawak banyak resources yang kita terdapat macam minyak dan gas, di mana Petronas menggunakan duit itu untuk memajukan seluruh negeri. Jadi sepatutnya kita mendapat peruntukan yang lebih. Seperti yang kita minta, iaitu 20%.
Menurut kami peruntukan yang diberi Mok Madah cukup pun si jua. Mok Madah si cukup pun si jua. So macam terima kasihlah juga dengan Kerajaan Persekutuan dengan peruntukan bajet yang diberikan. Sekurang-kurangnya ada lah. Sekian edisi malam bersama saya Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Saya mewakili seluruh tenaga kerja UKAS mengucapkan selamat hari lahir kepada Tun Perin Sri Abdul Taib Mahmud ke-86. Dirgahayu Tuan Yang Terutama. #menyebarfakta, salam UKAS.